Bismillahirrahmanirrahim. Apa kabar orang-orang Sabah? Okey, hari ini saya ingin ulas berkenaan topik yang kiranya paling hangatlah sekarang ini yang dibincangkan di PRU DUN Sabah kali ini, yaitu mau pilih parti tempatan Sabah atau parti semenanjung. Dan untuk kita semua faham kali ini video ni anggaplah ini adalah sebagai uh, panduan ataupun guideline jawapan untuk kita orang-orang Sabah jawab balik kepada semua persoalan-persoalan, mungkin isu-isu ataupun apa-apa yang dibangkitkan selepas inilah untuk kita jawab balik sama dia orang. Okey, isunya adalah mengenai kenyataan beberapa pemimpin politik yang menyatakan kalau kita mau maju kita mesti baik-baik dengan pusat, jangan bermusu, jangan anti Melaya. Ha, kononnya hubungan baik parti itulah kunci pembangunan. Untuk jawapan ini pertama orang-orang Sabah tanya balik sama dia orang. Betulkah anti Melaya atau anti Parti Melaya? Anti Melaya tu kan seolah-olah kita bermusuh kita membenci orang-orang semenanjung. Saya percaya tidak ada pun orang Sabah ataupun mana-mana parti-parti Sabah ini yang bersikap begitu. Sebab apa? Sebab orang Sabah ini adalah rakyat Malaysia. Kita cintakan dan kita sayangkan Malaysia ini, negara kita bah. Besar dah, beza dia, saudara-saudari besar beza dia antara anti Melaya ataupun anti pati Melaya. Ramai sudah di antara kita pun kawin sama orang Melaya bah. Kedua, orang Sabah perlu tanya soalan ini pada mereka. Sejak bila pula menuntut hak yang dijanjikan kepada kita orang Sabah dianggap mencari musuh, mencari gaduh. Perumpamaan ini kan beginilah ibarat dia kalau orang hutang sama kita, Lepas itu kita minta dia orang bayar, kita tuntut balikkan apa yang dia orang hutang sama kita. Adakah itu perbuatan yang salah? Lepas tu orang yang berhutang tu boleh-boleh pula dia cakap, cakaplah elok-elok. Cakaplah bagus-bagus, rundinglah bagus-bagus, baru saya bayar. Eh, kalau baru satu tahun dah apa, ini mau lima puluh tahun sudah bayar itu hutang. Jadi, masih relevankah sebenarnya ya masih relevan ke guna kaedah berlembut untuk tuntut hutang ah ha, itu sebagai contoh lah Apapun cakap dengan diorang, kita orang-orang sabar, tidak bermusuh dan kekal sokong kerajaan persekutuan. Kerana apa? Kerana Malaysia ini bukan milik individu, bukan milik satu parti ataupun milik satu wilayah saja. Kita semua adalah Malaysia, bah. Kita semua ni orang Malaysia. Kita semua sayangkan Malaysia. Baik orang Melayu, ke orang Sarawak, ke orang Sabah, ke kita sama-sama membentuk Malaysia. Macam mana pula kita tidak menyokong kerajaan persekutuan? Sedangkan negara ini kita sama-sama bangunkan, bah. Kemudian kita pergi kepada soalan seterusnya. Jadi kalau boleh sokong menjadi kerajaan persekutuan bersama-sama, kenapa pula kita tidak berkongsi kuasa di Sabah? orang Sabah. Nah, begini jawapan kita. Jawapan dia terletak kepada sejarah penubuhan Malaysia itu sendiri. Adakah kita sebelum pembentukan Malaysia, Malaya ataupun Sarawak ataupun Singapura bahkan Sabah sekalipun bersetuju untuk kongsi kuasa politik? Jawapan dia tidak. Bukti dia selepas beberapa hari Malaysia ini dibentuk, ada parti daripada Melaya pergi bertanding di Singapura pada tahun 1963. Kemudian, ada parti daripada Singapura bertanding di Melaya di pada tahun 1964. Apa yang berlaku selepas itu? Berlaku ketegangan hubungan yang serius di antara dua wilayah ini. Ha, sebab apa berlaku? Sebab pada waktu itu parti-parti di sana sudah matang sudah tahu kesan buruk dia apabila parti politik tempatan diganggu. Itu sejarah. Sekarang berbalik kepada persoalan, persoalan dia adalah mengapa Sabah dulu boleh terima parti semenanjung, boleh bentuk kerajaan dengan parti campuran tetapi hari ini tidak boleh dan orang Sabah perlu pilih parti tempatan. Orang-orang Sabah kita perlu jawab dengan penuh confident dengan satu perkataan iaitu kesedaran sudah timbul kesedaran ha, di kalangan pati-pati Sabah, orang-orang Sabah dan Sabah bukan lagi 30 ataupun 40 tahun yang lalu. Kami sudah sedar bahawa Malaysia ditubuhkan kira-kira 62 tahun yang lepas, kira-kira itu 40 tahun Sabah diperintah oleh parti semenanjung atau melalui gabungan rasmi sama diorang yang betul-betul ditadbir oleh parti tempatan hanyalah 22 tahun itu pun selalu kena kacau jadi kenapa Sabah ini masih jauh ketinggalan angka yang saya sebut tadi itu tidak menipu okay. seterusnya ada pula yang cakap Janganlah kasih sama Sabah dengan Sarawak Sejarah kita lain Sejarah membuktikan Sabah boleh maju Kalau guna model campuran Ataupun gabungan parti tempatan Dan parti semenanjung dalam kerajaan Sekali lagi orang Sabah Jawab sama dia orang begini Kita guna model campuran Berpuluh-puluh tahun lama dia Apa hasil dia? Ya ada universiti Ya ada hospital, ya ada lebu raya, ya ada jalan raya. Terima kasih untuk itu. Tapi tanya sama diorang balik. Jadi di Selangor tiada semua ni. Di Johor, di Selangor, di Melaka, di Perak, di Pahang, tiada, tiada semua ni yang tadi saya cakap university hospital. Ada, malah lebih bagus dan lebih banyak sama diorang. Kamu cakap benda ni seolah-olah adalah bonus kepada orang Sabah yang mengundi kamu sedangkan itu adalah tanggungjawab kerajaan persekutuan untuk membangunkan setiap negeri dan wilayah bah, termasuk Sabah. Ada pula pemimpin yang menyebut tolak parti luar itu adalah politik sempit. Orang-orang Sabah tanya balik sama pemimpin ini. Adakah beliau mau cakap seluruh rakyat Sarawak dan kerajaan Sarawak itu berfikiran sempit, berpolitik sempit? Pilihan rakyat Sarawak yang lalu, adakah tidak parti daripada luar Sarawak bertanding? Ada jawapan dia? Menang atau kalah dia orang? Hanya dua kerusi sahaja yang menang daripada parti luar. Apa maksud dia? Bahawa rakyat Sarawak tolak parti luar. Jadi sekali lagi saya tanya, adakah rakyat Sarawak mengamalkan politik sempit? Atau sebenarnya kalau orang Sarawak tolak parti luar, dia orang dianggap pandai, dia orang dianggap bijak. Tetapi bila orang Sabah mau buat perkara yang sama, kami pula disebut oh politik sempit. Minta maaf saya cakaplah. Menjaga hak sendiri bukan sempit. Menuntut MAN 63 itu tidak sempit mengembalikan semula hak-hak maruah semangat rakan kongsi dalam satu persekutuan Malaysia itu bukan sempit. Yang sempit sebenarnya adalah minda diorang yang merasakan bahawa orang Sabah, parti tempatan Sabah tidak boleh mampu tadbir negeri sendiri tanpa bantuan luar. Ah, itu politik sempit. Seterusnya, persoalan mengenai pembangunan. Ada pemimpin yang bilang kalau mahukan kemajuan, mahukan pembangunan perlu ada hubungan baik. Orang-orang Sabah begini kamu jawab. Pertama, tanya balik sama dia orang, apa bah definisi hubungan baik yang mereka sebut-sebutkan ini? Adakah berkenaan hubungan baik antara kerajaan Sabah dan persekutuan? Saya tidak rasa ada satu pun parti tempatan yang uh, mahu bermusuh ataupun tidak mahu berbangus dengan Kerajaan Persekutuan, tidak kiralah siapapun Perdana Menteri dia, Malaysia ini kita sama-sama tubuhkan bah, tidak mungkin kita bermusuh. Atau, definasi hubungan baik yang diorang maksudkan ini adalah kita berkongsi kuasa, berkongsi kerusi di Sabah. Orang-orang Sabah, mari kita sama-sama fikir. Ada atau tidak di dalam sejarah penubuhan Malaysia sehingga hari ini, mana-mana parti tempatan Sabah yang diberikan sokongan dan peluang oleh mana-mana uh, parti dari Semenanjung untuk bertanding di Semenanjung dan berkongsi kuasa dengan mereka di sana? Jawapan dia tidak ada sama sekali. Malah bila kami bertanding, ini kita cerita lah, warisan bertanding di Semenanjung Tanpa sokongan dan kami kalah, tapi kami terima. Kami tidak pun kasih uh, label parti dari Semenanjung atau orang-orang Semenanjung sebagai anti Sabah, kerana orang undi parti orang. Kita respeklah pilihan orang. Jadi patah balik kepada isu pembangunan tadi. Kita lihat kenyataan yang amat berhormat perdana menteri sebelum ini. Perdana menteri cakap apa? Setiap penyaluran peruntukan kepada negeri dibuat berdasarkan keperluan rakyat dan pembangunan seimbang di seluruh negara. Keperluan, ya. Dan saya tidak nampak pun perkataan peruntukan pembangunan berdasarkan perkongsian kuasa. Malah cuba cari dalam per, uh, Perlembagaan Persekutuan atau MA63 ada atau tidak jaminan peruntukan atau pembangunan sesebuah negeri ataupun wilayah bergantung kepada perkongsian kuasa ataupun kerusi sama sekali tidak ada jadi saya pun hairan dari mana baini mitos muncul okey begini Kalaulah mereka bermati-matian mahu mempertahankan diorang punya teori bahawa kerajaan negeri mesti ada campuran parti semenanjung baru boleh maju. Orang-orang Sabah begini kita jawab. Cuba bah kita tengok Sarawak, jiran kita Sarawak. Di Sarawak hari ini kerajaan diorang, kerajaan negeri diorang 100% parti tempatan. Walau Perdana Menteri Malaysia datang daripada PKR, tidak ada satu pun anggota Kabinet Sarawak daripada PKR. Tiada satu pun daripada AMNO, tidak ada satu pun daripada, daripada DAP. Kosong ah, saudara-saudari. Jadi, adakah Sarawak bermusuh dengan Kerajaan Persekutuan? Tidak. Adakah pembangunan Sarawak disekat? Tidak. Malah punya banyak diorang dapat bersusun lagi menteri diorang. Sekarang <coughs> saya mahu orang-orang Sabah tanya kepada pemimpin-pemimpin parti semenanjung yang berkempen di sini. Lagi bagus tanya sama yang paling tinggi sebab diorang juga tu yang buat keputusan tu nanti. Tanya sama diorang, tahun depan nanti masa pilihan raya Sarawak, Beranikah orang untuk tanya dan gunakan alasan kestabilan atau alasan pembangunan untuk berkongsi kuasa ataupun berkongsi kerusi di sana? Kita, tuan-tuan dan puan-puan, perlu lebih ramai orang sabar yang berani macam berada hari itu. Yang tanya, uh, yang amat berhormat Perdana Menteri Dega Yastri tempo hari. Itu Sarawak, okey? Sekarang saya bagi pula contoh di Johor. Kerajaan Negeri Johor adalah dikuasai oleh Barisan Nasional. Walaupun Perdana Menteri kita daripada uh, PH dan beliau adalah pengurusi Pakatan Harapan, PH tidak ada dalam Kerajaan Negeri Johor. Adakah peruntukan mereka disekat? Tidak. Malah diorang dapat lagi zon ekonomi khas. Jadi orang-orang Sabah tanya sekali lagi sama diorang balik. Kenapa bila sampai giliran Sabah skrip terus bertukar. Tiba-tiba pula kena ugut. Tiba-tiba pula orang cakap, oh kita rakyat Sabah tidak boleh berdikari. Kenapa Sarawak boleh? Kenapa Johor boleh? Kenapa pula Sabah tidak boleh? Ada lagi yang cakap, apa? Alah, kita orang-orang Sabah juga begini. Walaupun calon parti Semenanjung, tapi kami orang Sabah. Iya, kita tidak nafikan Bajau kah, Dusun kah, Iranun kah. Tapi kita tengok bah siapa yang sain Watika diorang orang. Kalau Watika calon datang daripada presiden dia daripada Kuala Lumpur, maka kesetiaan dia terikat dengan Kuala Lumpur. Ini adalah realiti politik bah ini. Bayangkan besok lusa ada usul ataupun rang undang-undang yang merugikan sahabat tetapi menguntungkan uh, parti di pusat. Jadi wakil rakyat ini tidak akan lawan bos di orang di Kuala Lumpur. Maukah kita orang-orang Sabah punya wakil rakyat yang kena remote control? Yang kita kita ini mahu kita punya wakil rakyat yang bos besar dia adalah orang Sabah sendiri bah di sini dia punya HQ. Sekarang selesai sudah panduan soalan dan jawapan untuk orang-orang Sabah faham dan uh, kalau boleh mau gunakan bagi menjawab segala isu uh, khususnya daripada parti-parti semenanjung yang datang berkempen di sini. Sekarang